singing or dancing. I enjoy both, tapi saya sangat suka bercakap. Sebab tu saya kerja sebagai pengacara. Dengar saya cakap macam mana? Macam ni lah saya cakap. Saya boleh cakap dalam masa 2 km sejam per hour. Laju. Apapun saya memang suka bercakap daripada menari dan juga menyanyi. Walaupun dua-dua pun semula saya suka. Boleh tak?